Kami ada banyak pengalaman. Bagi Quran, kami buat street dakwah, kami bentangkan Quran dekat atas meja, Quran terjemahan. Orang tanya, how much, how much? Mereka ingat kita jual. Kami kata, tak, tak jual. Then, no, it's for free. Sure, for free? Saya kata, yeah, free. Now take one. Lepas tu tahu tak dia minta apa? Can I have two more? Kata, why? Saya nak bagi kepada anak saya dengan suami saya. Dia kata, we have been looking for the Quran for so long. Dia non Muslim tau. Tak tahulah lepas tu dia masuk Islam ke tidak. Tetapi, dia kata, kalau bayangkan mereka Cina, muka kafir tu, mereka masuk kedai buku agama, mereka boleh beli Quran tak? Orang jual tak kat dia? Biasanya tak jual lah. Tapi bila dia ada peluang tu, mereka kata, free. Uish, saya pergi ke Menara TM dekat KL, bagi ceramah kepada staff TM, ada Muslim dengan yang belum Muslim. Dan kami edarkan Quran. Bila kami bagi Quran, lepas dah bagi, dia turun lagi tau. Bila dia turun, Brother Fidaus, can I have five more? Dia kata, nak minta lima lagi. Saya kata, kenapa nak lima? Tadi kamu dah ambil kan? Dah. Habis tu nak lima ni untuk siapa? Dia kata, no, no, no. Because after I see you, I listen to your talk, I go up, and then my friend, non-Muslim kawan dia lah, dia nampak saya pegang benda Quran. They ask me, what is that? Saya kata, Quran. And they ask me, where do you get it from? Mana kamu dapat? Eh, the Chinese? Chinese ni. Cina lah. Ada satu penceramah Cina Muslim tu, dia datang ceramah, dia bagi free. So my friend ask me, hey, can you go down and ask for us lah? Lala dia minta lima lagi. Mereka appreciate.